نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Tuan-tuan dan puan-puan, putra-putra dan putri-putri Islam yang dihormati dan dimuliakan, alhamdulillah kita bersyukur kepada Ilahi yang telah mengizinkan pertemuan di petang yang hormat ini. Alhamdulillah, semoga pertemuan kita menambahkan lagi ilmu dan kefahaman kita yang bakal kita manifestasikan dalam bentuk amal-amal yang soleh yang diterima ataupun bakal diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Telah kita peringatkan di sini berulang-ulang kali tentang dua prinsip yang menghasilkan dua hasil. Prinsip yang besar yang diutarakan oleh Islam berdasarkan Al-Quran dan juga As-Sunnah ialah berdasarkan banyak ayat. Salah satunya firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Melainkan mereka yang beriman dan mengerjakan amal-amal yang soleh, bagi mereka ganjaran tanpa henti. Itu prinsip dan dasar agama Islam. Untuk mendapat kasih sayang Ilahi, untuk mendapat ganjaran yang baik, kedua-dua ini perlu difahami dengan betul. Pertama sekali ialah iman kepada Allah dan iman kepada segala sesuatu yang diwajibkan Allah. Maka itu prinsip dan dasar Islam. Iman semata-mata tidak mencukupi. Iman perlu disusuli dengan gerak kerja. Ia perlu dimanifestasikan dalam bentuk amalan. Dan amalan yang Allah terima ialah amalan yang soleh. Bukan sekadar amalan, tetapi amalan yang soleh. Itulah prinsip dan dasar agama. Untuk mendapat kasih sayang Ilahi, untuk mendapat kesejahteraan, kita perlu kepada iman yang tunjangnya di hati. Di hati itu lahirlah keyakinan. Maka itu ada berkaitan dengan iman dan kepercayaan. Dan yang keduanya amal yang soleh. Bila kedua-dua ini wujud pada seseorang insan, maka dia sebenarnya seorang yang diterima Allah. InsyaAllah mendapat visa Allah untuk mendapat dua anugerah. Anugerah itu Allah rakamkan dalam surah Al-Baqarah, yaitu hasanah di dunia dan juga hasanah di akhirat. Maka prinsip yang dua melahirkan hasil baik yang dua. Prinsip yang dua itu ialah iman dan amal soleh. Iman dan amal soleh menghasilkan dua anugerah. Dua anugerah yang kita sebut sebagai dua hasil utama, yaitu hasanah di dunia, kebahagiaan di dunia, dan hasanah di akhirat, yaitu kebahagiaan di akhirat. Kadang-kala kita menggunakan formula dua-dua. Iman dan amal soleh, dua ini melahirkan dua hasil utama, yaitu hasanah dunia, hasanah akhirat, formula dua-dua. Sekaligus Islam mudah untuk dipahami. Cuma yang mencabar pastinya bagaimana hendak menghayati secara konsisten. Sebab itu di zaman Nabi SAW, Arab-Arab gunung pun boleh percaya dan beriman. Arab-Arab yang merupakan pengembala kambing, unta, boleh percaya dan beriman. Sebab apa? Sebab formula dan konsep yang diutarakan Islam
memang formula dan konsep yang universal untuk semua orang, yang berpangkat tinggi ataupun rendah. Dia mudah memahami prinsip dan dasar agama dan mudah untuk menghayati. Sekaligus agama Islam memang merupakan rahmatan lil alamin, pembawa rahmat bagi seluruh alam. Jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan pertemuan di petang yang permai ini, dan semoga dengan ilmu yang kita ambil dan kita olah daripada Al-Quran dan juga As-Sunnah akan meningkatkan lagi keimanan dan juga meningkatkan lagi prestasi amalan soleh. Semoga dengannya kita mendapat dua anugerah yang telah kita sebutkan tadi, insya-Allah. Kita kembali kepada agenda kita. Kita sedang mengkaji surah nombor 74, surah Al-Muddathir, dan insya-Allah pada petang ini elok rasanya kita mula dari ayat nomor 24. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faqala in hadza illa sihrun yu'thar. In hadza illa qaulul bashar. Sa'uslihi saqar. Wa ma adraka ma saqar. La tubqi wa la tadhar. Lawahatun lil bashar. عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. Sadaqallahul azim. Al-Muddathir ayat 24 hingga 37. Yang bermaksud, maka berkatalah dia, lelaki itu, Al-Quran tidak lain melainkan sihir yang dipelajari dari orang-orang dahulu. Al-Quran tidak lain hanyalah perkataan manusia. Aku akan memasukkannya ke dalam neraka Saqar. Tahukah kamu apa itu Saqar? Saqar itu tidak meninggalkan dan tidak membiarkan ahli-ahlinya. Saqar pembakar kulit manusia. Di atasnya ada 19 malaikat penjaga. Dan tiada kami jadikan penjaga neraka melainkan dari kalangan malaikat. Dan tidaklah kami menjadikan bilangan mereka itu melainkan untuk menjadi ujian bagi orang-orang kafir, dan supaya orang-orang yang diberi kitab menjadi yakin, dan supaya orang yang beriman bertambah keimanannya.
dan supaya orang-orang yang diberikan kitab dan orang-orang mukmin itu tidak ragu-ragu, dan supaya orang-orang yang di dalam hatinya ada penyakit dan juga orang kafir mengatakan, apakah yang dikehendaki Allah dengan bilangan ini sebagai satu perumpamaan? Demikianlah Allah menyesatkan orang-orang yang dikehendakinya dan memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan tidak ada yang mengetahui tentera Tuhanmu melainkan Dia sendiri. Dan safar itu tidak lain hanyalah peringatan bagi manusia. Sekali-kali tidak demi bulan dan demi malam ketika ia berlalu, dan demi subuh apabila ia mulai terang. Sesungguhnya safar itu satu bencana yang amat besar, sebagai ancaman bagi manusia, yaitu bagi sesiapa di antara kamu yang berkehendak untuk maju, silakan, untuk mundur pun silakan. Tuan-tuan dan puan-puan, putera-putera dan puteri-puteri Islam yang dihormati lagi dimuliakan, kita sedang mengkaji surah yang temanya berkaitan dengan orang yang sedang berselimut. Pada asalnya telah kita sebutkan, surah ini menyusuli ayat-ayat yang awal dari surah Al-Alaq. Nabi SAW mendapat wahyu awalan ketika baginda berada di Gua Hira. Ketika itu 5 ayat yang pertama dari surah Al-Alaq Allah turunkan dengan perantaraan Jibril alaihi salatu wassalam. Ia menjadi satu kejutan ke atas baginda. Maka baginda pun balik berselimut, dan kemudian Allah tidak menurunkan sebarang wahyu ke atas Nabi. Maka akhirnya kejutan yang menimpa baginda berubah menjadi satu kerinduan. Baginda rindu untuk mendapat wahyu. Maka selepas lebih kurang 2 tahun, mengikut pandangan sebahagian ulama, turunlah wahyu yang kedua. Dan wahyu yang kedua itu diturunkan selepas Nabi melihat Jibril berada di langit dalam keadaan memenuhi langit dalam rupa bentuk yang asal. Dan ketika itulah baginda terkejut dan kembali dan berselimut. Dan ketika itulah ayat-ayat yang menyusuli Al-Alaq diturunkan Allah. Maka surah inilah surah yang kita maksudkan, yaitu surah Al-Muddathir. Dalam surah ini ataupun ayat-ayat yang terdapat dalam surah ini, Allah menyuruh dia yang sedang berselimut bangun dan berikan peringatan kepada manusia. Sekaligus dengan ayat ini dari surah ini, Rasulullah SAW diisytiharkan Allah sebagai Rasul. Sudah sampai masanya untuk kamu bangun dan bertemu manusia, berikan peringatan kepada mereka berdasarkan wahyuku, berdasarkan Quranku. Itulah tugas Rasul. Tugas utama Rasulullah menyampaikan agama Allah kepada manusia walaupun risikonya tinggi. Maka itu telah kita bicarakan sebelum ini. Kemudian telah kita bicarakan pada minggu lepas tentang seorang tokoh Quraisy yang kafir, namanya Al-Walid bin Mughirah. Ketika Muhammad dan dia ahli sihir, Al-Walid mengatakan, kita tahu orang yang mempunyai ilmu sihir perangainya begini dan begini, tapi tidak ada pada Muhammad. Ada yang mengatakan Muhammad ini penyair. Al-Walid berkata, kita pun tahu Muhammad tidak tahu membaca dan menulis. Bagaimana hendak menjadi seorang pakar sastra, seorang penyair? Kemudian ada yang mengatakan, mari kita katakan Muhammad itu
seorang pakar sihir, maka akhirnya ia juga ditolak. Dan begitulah seterusnya dengan tuduhan-tuduhan yang lain. Pada suatu ketika Al-Walid bin Mughirah terdengar Nabi membaca Al-Quran. Selepas mendengar baginda membaca Al-Quran, dia rasai di hatinya ayat-ayatnya luar biasa, menyejukkan jiwa, manis dan lazat, menyentuh jantung hatinya. Maka Al-Walid bin Mughirah menyatakan kekagumannya terhadap Quran yang Nabi Muhammad baca. Abu Jahal sudah terkejut. Adakah Al-Walid sudah berpaling tadah? Ketika Abu Jahal menemui Al-Walid bin Mughirah, bertanyakan hal yang sebenarnya berlaku, maka Al-Walid berkata, sememangnya aku kagum dengan ayat-ayat yang dibaca Muhammad, tetapi itu bukan bermakna aku berpaling tadah. Bukan bermakna aku sudah tunduk kepada kehendak Muhammad. Aku akan terus menerus menentangnya. Maka ayat-ayat yang kita bicarakan pada minggu lepas menceritakan tentang Al-Walid itu, bagaimana dia berfikir dan membuat keputusan. Kemudian Allah bertanya tentang hal itu. Allah berkata, celaka dia, bagaimana dia membuat keputusan. Celaka dia, malang dia, bagaimana dia membuat keputusan. Dan ini saya kiaskan dengan kehidupan kita pada hari ini. Semua orang ada keputusannya. Yang di kedai kopi kadang-kadang berdebat, berbincang kalah ahli-ahli parlimen. Semua orang nak bagi pandangan, semua orang nak bagi idea. Yang tak tahu apa pun nak bagi sesuatu. Bagaimana kita berikan pendapat? Adakah seperti Al-Walid bin Mughirah berfikir, membuat keputusan, akhirnya Quraisy merujuk kepada Al-Walid. Bagaimana Al-Walid? Apa komen kamu tentang Muhammad? Maka Al-Walid pun membuat keputusan. Keputusannya salah, tapi ia tetap keputusan yang dipegang oleh Quraisy ketika itu. Tidak mustahil pada hari ini yang di atas dan yang di bawah membuat keputusan yang salah. Yang di atas sebagai pemimpin membuat keputusan yang salah, menggunakan minda yang salah, cara fikir yang salah, ilmu yang salah, fakta yang salah, dinasihati oleh puak-puak yang salah. Tetapi walaupun salah, ia menjadi suatu ketetapan yang terpaksa diikut. Tidak mustahil, ia telah berlaku dahulu. Dari kisah berkaitan Al-Walid bin Mughirah yang membuat keputusan, tapi Allah berkata celaka dia, malang dia dengan keputusannya, berulang pada hari ini, berulang sampai ke hari kiamat. Sebab itulah kita perlu pandai dan cerdik. Sebab itu salah satu agenda Al-Quran ialah memandaikan umat. Wahyu ini memandaikan kita. Kita boleh dengar ucapan orang, boleh dengar ceramah orang, tapi terima belum tentu, pakai belum tentu. Ucapan pemimpin kita boleh dengar, terima belum tentu, pakai belum tentu. Itu sikap kita. Sebab Al-Quran memandaikan kita. Maksud memandaikan kita, menjadikan kita mampu menilai dan kemudiannya mampu membuat keputusan. Sebab itu kita mengatakan di sini, jangan hanya mengaji. Jangan hanya mengaji dengan menyebutkan huruf-huruf Quran. Han-in-un, bal-bin-bun, panjang pendek, harakat, dengung tak dengung, qalqalah tidak qalqalah, pandai. Pandai huruf tapi tidak pandai menilai. Belum pandai sebenarnya. Sebab itu Al-Quran memandaikan kita supaya kita tahu menilai, dan akhirnya bila kita membuat keputusan yang tepat lagi betul. Kita masih ingat surah Isra ayat 9. Seringkali saya mengatakan anak murid saya jika tak tahu Al-Isra ayat 9, bukan anak murid di sini, sah dah. Baca pada saya Al-Isra ayat 9, tak tahu, sah dah. You bukan anak murid saya.
Sebab itu tema kita belajar di sini. Tema ini mesti tahu. Al-Isra ayat 9 yang tak perlu saya ulangi. Maka sebab itulah kita nak fokus kepada Al-Quran, dan kita mengatakan kita tak hendak mengaji semata-mata, tapi kita hendak mengaji dan mengkaji, insya-Allah. Dan akhirnya Al-Walid bin Mughirah yang tidak bercakap berdasarkan wahyu membuat keputusan. Apa keputusannya? Itulah yang kita bacakan tadi, bermula ayat nombor 24. Dan dia berkata Al-Quran ini tidak lain hanyalah sihir. Sihir. Pada asalnya dia menolak untuk mengatakan Al-Quran ini sihir. Tapi selepas dia berfikir semula, itulah yang paling munasabah nampaknya. Wahai Quraisy, nampaknya itulah pendapat yang paling munasabah. Mari kita sepakati untuk mengatakan Quran yang disampaikan Muhammad sihir, yang Muhammad pelajari dari orang-orang terdahulu. Ilmu-ilmu turun-temurun berkaitan dengan sihir Muhammad dapat. Hasilnya Muhammad bacakan kepada kita. Walaupun mereka tahu Nabi Muhammad punyalah baik, tidak pernah menggunakan jampi mantra dalam kehidupan baginda, tidak pernah melakukan aktiviti menyihir orang lain, memukau orang lain, tak pernah. Tapi kata Al-Walid, itulah pandangan yang paling munasabah. Mari sama-sama kita katakan tentang Muhammad, kita katakan bahawa dia ahli sihir yang mempelajari ilmu sihir dari ajaran turun-temurun orang dahulu. Kemudian pada ayat nombor 25 seterusnya Al-Walid berkata, dan Quran ini tidak lain melainkan perkataan manusia. Inilah kenyataan yang amat berbahaya. Bila Al-Quran diturunkan tarafnya kepada kalam manusia, habislah agama itu. Jika diturunkan ke tahap pandangan manusia, manusia lain boleh berkata, aku juga manusia, apa kelebihan Muhammad ke atas aku? Sama. Ini dia, ini aku, dia orang, aku orang, dia insan, aku insan, dia manusia, aku juga manusia. Jika dia ada pandangan, aku pun ada pandangan. Apa lebihnya pandangannya? Hancurlah agama itu. Sebab itulah, bila kita belajar Islam, seringkali saya peringatkan di sini, bila kita belajar tentang Islam, malah bila kita bercakap tentang sesuatu agama, apa antara benda yang penting, kriteria penting, kriteria, guna kalimat itu, kriteria, apa kriteria penting yang perlu kita gunakan untuk menjadi ukuran tentang kebenaran sesuatu agama itu? Apa kriteria yang penting? Antara kriteria yang penting ialah sumber rojokan agama itu. Sumber rojokannya dari mana? Sama juga bila kita menulis tesis, kita memberi pandangan, walaupun sesama kita, yang menjadikan pandangan kita ada kualiti, ada credibility, ialah rojokannya diiktiraf. Rojokannya diiktiraf. Jika kita mengatakan, oh pendapat saya ini saya peroleh selepas saya berbincang dengan orang-orang kampung di kedai kopi, sudah pasti ia menjadi bahan tertawa. Tetapi kalau kita mengatakan saya mendapat pandangan ini sebagaimana yang diutarakan oleh tokoh-tokoh dari universiti yang terkenal, Universiti Madinah, Morocco, dia berbeza. Dalam konteks sains, sebagaimana diutarakan oleh saintis-saintis dari Harvard, dia berbeza. Rojokan itu penting untuk menjadikan pandangan kita berkualiti ataupun tidak. Maka agama mementingkan rojokan. Sebab itu Islam menarik ramai orang di barat. Salah satu sebabnya apa dia? Rojokannya. Rojokannya.
Beberapa tahun yang lepas ada seorang etis hebat dari India datang berceramah di Pulau Pinang, di Malaysia dan di Pulau Pinang. Dr. Priya. Dr. Priya. Dr. Priya ini PhD-nya di bidang sains. Dan dia juga merupakan pakar rojok bagi beberapa universiti di Eropah. Dan dia merupakan seorang etis yang terkenal di India. Kita sebut Dr. Anthony Flew yang terkenal di Barat. Nama itu saya ungkapkan beberapa kali di sini. Dr. Anthony Flew, pakar rojok etis 50 tahun. Di India, Dr. Priya ini merupakan pakar rojok. Tapi baru-baru ini dia memeluk Islam. Ini merupakan satu kejutan, terutama di India. Pakar rojok etis dari India ini memeluk Islam. Dan ketika dia menulis dan juga berceramah, dia mengatakan, aku memeluk Islam selepas aku mengkaji sumber agama ini. Dia mengatakan tidak ada agama yang boleh mengatakan sumber agama itu autentik dahulu sampai sekarang. Tak ada agama lain. Orang Kristian mendakwa, oh, sumber kami autentik. Kita kata tidak. You punya pakar bagi tahu manuskrip yang asal semua dah hancur. Tak ada yang tertinggal. Manuskrip Injil yang asal semua hancur. Mengapa? Sebab pakar you yang berkata sebab ditulis atas kertas papyrus. Kertas papyrus fragile, mudah hancur dan sudah hancur. Sebab itu Bible ditulis semula oleh ramai orang. Ada pakar Bible mengatakan ditulis oleh 40 orang. Sebahagian besarnya tak pernah bertemu Nabi Isa, tidak pernah berguru dengan sahabat-sahabat Nabi Isa. Mereka orang yang datang kemudian. Mark, Matthew, Luke and John, apatah lagi Saint Paul. Saint Paul tidak pernah bertemu tokoh-tokoh di era Nabi Isa, tapi menulis Bible, mengatakan ini kalam Tuhan, ini kenyataan Nabi Isa. Sebab itu Bible ada banyak versi. Ada versi Roman Katolik, ada versi Protestan, ada versi Greek Orthodox, ada banyak versi. Mana satu Bible-nya? Mana satu Bible-nya benar? Ada kekeliruan. Sama juga dengan Buddhism. Ada Tripitaka, the three baskets. Boleh sebut teks rojokan Buddhism. Kita kena ingat Tripitaka. Tripitaka, bahasa Sanskrit. Tripitaka. Apa maksud Tripitaka? Tiga juga. Tripitaka, the three baskets. Ada 3 bahagian, 3 authority. Tapi itu pun tak disepakati. Ada Hinayana Buddhism, ada Mahayana Buddhism. 2 kelompok besar Buddhism. Ada Hinayana, ada Mahayana. Hinayana, Mahayana. Maka dia punya sumbernya pun berbeza. Tapi dua-dua Buddhism. Jadi ada kekeliruan juga di situ, juga dengan agama yang lain. Tidak sumber yang bernama Quran. Ketika ia diturunkan, Nabi terus memanggil sahabat. Antara sahabat itu Khulafa ar-Rasyidin, Zaid bin Thabit, tulis wahyu ini. Nabi terus membaca, terus dicatat. Catatan disimpan. Kemudian catatan yang disimpan itu dikeluarkan untuk dibukukan, diedarkan. Kemudian barulah lahir Quran cetak. Quran kita ni Quran cetak. Quran cetak sahaja. Kita cetak dari mana? Cetak ini bersumberkan apa? You cetak pada hari ini. You cetak bersumberkan apa? Bersumberkan apa yang tercatat depan Nabi, yang dibukukan oleh sahabat-sahabat Nabi, sahabat-sahabat yang mendengar Nabi membaca, menghafaz di hadapan Nabi. Di era mereka lah mereka bukukan Quran. Dari pembukuan itulah kita cetak Quran sampai sekarang tak berubah. Dr. Priya sujud. Sekarang ini
selepas mengkaji sumber rojokan Islam yang baginya tidak ada agama yang boleh mengatakan sumber agama mereka autentik. Tak ada. Ini penting. Hujah yang saya sebutkan ini penting, teramat penting, terutama bila kita berdialog dengan orang yang nak tahu tentang Islam. Terangkan ini, kami beriman dengan agama yang sumber agama ini sama dulu sampai sekarang. Jika ada kesempatan, pergilah ke laman web, carilah laman web yang temanya The Modern Religion. Ada seorang nama Syekh Jamaluddin Zaragoza. Syekh Jamaluddin Zaragoza, dia agak terkenal di barat, lagi ceramah di YouTube. Kita boleh dengar antara ceramahnya. Dia memang Kristian pada asalnya, bukan Muslim, dan dia masuk Islam selepas mengkaji. Dia mengkaji, mengapa aku perlu Islam. Dia buat perbandingan, dan tulisannya di internet menceritakan otak dia dalam pencariannya sebelum bertemu Islam. Dia baca hentaman terhadap Islam, dia kaji hentaman itu, adakah boleh diterima. Dia kaji pula jawapan-jawapan kontra ke atas hentaman itu. Dia buat kajian dia sendiri. Akhirnya dia buat suatu keputusan berdasarkan kajian ilmiah itu. Dia mengatakan mesej Islam autentik, dan hari ini dia berhujah di barat untuk menampakkan betapa autentiknya risalah yang menghasilkan agama Islam ini. Diminta kita perlu dipandaikan supaya apa yang kita pegang ini, pegang dengan keyakinan. Kami tidak lagi muslim-muslimah ikutan terhadap orang lain. Kami hari ini jadi orang Islam, bukan Islam baka. Walaupun nenek moyang kami Muslim, tapi kami tidak Muslim kerana semata-mata mengikut datuk nenek moyang kami. Kami bukan boleh dikategorikan sebagai Islam baka. Kami Islam yang melahirkan keyakinan berdasarkan kefahaman. Ini paradigma yang kita bawa. Alhamdulillah kita dilahirkan Islam, tapi kita hari ini nak jadi Muslim yang faham. Datuk nenek moyang dia beriman, Alhamdulillah, tapi kita beriman bukan kerana dia, tapi kerana kefahaman, kerana Allah. Jadi itu agak penting. Sekaligus bila kita faham apa yang saya sebutkan tadi, jelas sekali kita sedari Al-Quran bukan kalam manusia. Maka kenyataan Al-Walid bin Mughirah jelas sesat. Quran ini kalam manusia, rekaan Muhammad. Syukur Allah menjadikan Nabi kita ummi, tak tahu membaca, tak tahu menulis. Ada orang pelik. Nabi Muhammad ini fatona, sedik, fatona, benar dan cerdik. Fatona, cerdik, pintar, bijaksana, hebat minda, tapi tak tahu membaca, tak tahu menulis. Macam tak selari aja. Cerdik, bijak, tapi tak tahu membaca, tak tahu menulis. Macam tak selari aja, kata setengah orang. Bila kita amati, kita bersyukur Nabi tak tahu membaca, tak tahu menulis. Apa maksudnya? Apa yang Nabi sampaikan bukan berdasarkan penulisan orang lain. Itu penting. Bukan berdasarkan penulisan tokoh-tokoh Greek, tapi ilmunya terus menerus datang daripada gurunya yang bernama Allah. Terus wahyu. La yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad tak baca tulisan orang lain. Dia tak tahu membaca, tak tahu menulis, tapi risalahnya hebat, bukan daripada orang lain, secara langsung daripada Allah. Maka dia bukan tulisan manusia. InsyaAllah ya, nampak ya bagaimana kita nak lahirkan keyakinan dan manis dalam keyakinan.
Kita mau keyakinan ni manis. Tuan-tuan puan-puan faham tak manis dalam keyakinan? Manis dalam keyakinan ini artinya, bila kita contohnya, bila kita bicarakan tentang Allah, terus rasa di hati ni rasa sedap je, rasa damai saja. Sebab kita percaya pada Allah berdasarkan satu hujah yang meyakinkan. Lantas tak ada keraguan. Bila hati itu tidak ada keraguan, dia melahirkan kemanisan. Akhirnya pemuncaknya kemanisan iman. Manis tanpa keraguan. Tak ada keraguan. Orang hentam Islam, tak ada keraguan. Manis saja keyakinan kita, kefahaman kita. Itu anugerah paling besar sebenarnya. Manis dalam iman dan keyakinan, anugerah paling besar. Maha Agung, dia akbar. Siapa akbar? Allah sahaja. Yang kita sebut itu Allah Maha Agung. Dia melahirkan satu kefahaman yang manis di hati kita. Allah Maha Agung, lain berdil. Masya Allah, aku tak bimbang apa-apa, sebab Maha Agung akan membantuku. Sekarang aku sujud kepadanya. Manis di hati, damai di hati. Itulah halawatul iman. Kesannya besar. Kesannya seperti Abu Dhar balik ke kampung Bani Ghifar, semua di situ penyangga. Abang ipar penyangga, abang adik ipar penyangga, saudara mara penyangga. Semua kira harta siapa yang perlu kita kebas sekarang. Kira nak kebas harta orang saja, tak ada kerja lain. Malah itulah kerjanya, kebas harta orang. Kita bekerja, dia kebas harta kita. Baik, Bani Ghifar. Abu Dhar balik berdakwah pada Bani Ghifar. Dia seorang-seorang. Dia mempengaruhi, bukan dipengaruhi. Bagaimana itu boleh berlaku? Sudah yakin, sudah manis di sini. Aku balik nak berdakwah, risikonya besar. Ini perompak. Tapi sudah manis di sini, masalah jadi ringan. Impaknya besar. Semuanya berbalik kepada pegangan kita. Pegangan itu datangnya daripada sumbernya bernama wahyu, wahyu bernama Quran, Quran yang bukan kalam manusia. Maka akhirnya Al-Walid bin Mughirah dan suku sakatnya, kata Allah, diumban masuk neraka. Neraka bernama Sakar. Tahukah kamu apa dia Sakar? Sakar itu neraka yang menyebabkan kulit terbakar. Di atas neraka itu ada 19 malaikat penjaga. Dan 19 ini Kasim Ahmad yang mendapat idenya itu daripada Dr. Rashad Khalifah, menjadikan 19 malaikat di neraka ini sebagai rangsangan untuk menghasilkan kod 19. Semua ayat Quran boleh dibahagi dengan 19. Bila dia bahagi, nampaknya tak menjadi. Maka dia buang 2 ayat Quran dari surah At-Taubah, baru menjadi. Ini semuanya kesesatan. Sebab itu kod 19, kod kesesatan, kod sesat. Bukan kod Allah, kod sesat. Dia gunakan 19 malaikat sebagai kod 19. Padahal Allah mengatakan 19 malaikat itu 19 malaikat penjaga neraka Sakar. Itu saja, tak ada kaitan dengan kod 19. Dia jadikan cerita 19 malaikat penjaga neraka Sakar sebagai 19 yang merupakan kod Al-Quran. Sebab itu amat relevan ayat yang berikutnya, ayat 31 surah Al-Mudaththir. Dan kami tidak menjadikan penjaga neraka itu melainkan dari kalangan malaikat. Dan tidaklah kami menjadikan bilangan mereka itu melainkan cobaan bagi orang kafir. Cobaan, ujian. Bilangan itu, kata Allah, ujian. Bilangan itu ujian. Allah sebut secara umum. Dan ada sebab musababnya di zaman dahulu. Sebabnya ketika ayat ini diturunkan, yang mengatakan malaikat penjaga Sakar jumlahnya 19, Abu Jahal tertawa. Abu Jahal tertawa.
Apa kata Abu Jahal? Kamu jangan bimbang. Jumlah malaikat penjaga neraka Sakar 19 sahaja. Kita ramai. Pakat gomel seorang-seorang jatuh. Begitu otak manusia yang sesat. Dia buat main. Kita ramai. Kita yang tak percaya ni ramai. Dia 19. Apa takutnya? Wow. Maka Allah mengatakan 19 jumlah malaikat ujian bagi kamu. Ujian, dia nak uji kamu. Yang kafir terus sesat, jadi bahan tertawa. Hamka mengutarakan satu lagi riwayat oleh Abul Aswad yang mengatakan 19 sahaja. Baiklah, sebab aku ni gagah perkasa, 17 bagi kat aku. Biar aku semulih 17. Lagi 2 tu kamu orang komoi lah. 17 bagi kat aku. Dia buat main. Allah mengatakan ini semua ujian. Kita ingat dia berhenti di situ. Hari ini ia benar-benar ia ujian. Lahir pula pukul 19. Jadi Allah mengatakan jumlah bilangan ini ujian bagi kamu. Ujian. Kalimatnya umum. Hari ini betul dia ujian bagi kita. Jumlah tu Allah sebut bilangan malaikat tu ujian. Jadi kami jadikan penjaga neraka dari malaikat, dan tidaklah kami menjadikan bilangannya. Wa ma ja'alna 'iddatahum bahasa Arab. 'Iddatahum jumlahnya, bilangannya. Terjemah betul secara langsung. Tidak kami jadikan jumlahnya itu 19, melainkan cubaan bagi orang yang kafir. Cubaan bagi orang yang kafir yang hatinya sesat, supaya orang-orang yang diberikan kitab menjadi yakin. Orang yang diberikan kitab dia yakin, ya ini berita alam ghaib. Berita alam ghaib disampaikan oleh dia yang kami gelar Al-Amin. Sejak kecil tidak pernah berbohong walaupun sekali. Dia sentiasa bercakap benar. Kehidupannya 100% dalam kebaikan. Tak ada langsung cacat cela pada akhlaknya. Sebab itu diberikan gelaran Al-Amin. Maka Al-Amin berbicara, so pasti dia berbicara sebagai Al-Amin. Dia berbicara sebagai orang yang benar. Dan dia yang berbicara, ibadahnya mengalahkan orang lain. Jika penipu mencipta agama, agama itu akan menyusahkan orang lain untuk menyenangkan dia. Pencipta agama begitu jadinya. Dia disembah, dipuja atas singgasana, atas takhta. Orang lainlah menyuapkan anggur ke mulutnya, memberikan itu kereta Rolls Royce kepadanya. Dia disembah, naik kereta semua saja, senang. Tapi Nabi Muhammad dia paling susah. Takkan penipu begitu cara hidupnya. Dia paling susah beribadah, malamnya paling lama beribadah hingga bengkak kaki. Dah tua pun bangun beribadah, dah tak larat. Akhirnya sembahyang tahajud duduk, tapi di hujung bangun juga. Padahal dah tak larat. Masa muda sentiasa berdiri, dah tua dah tak larat, boleh jatuh, Nabi duduk, tapi di hujung dia berdiri juga. Itu yang bengkak kaki. Takkan ini penipu? Penipu tidur tak cukup, makan tak cukup, keselesaan dunia dia tolak. Ada satu tanah, hasil peperangan dia bahagikan harta, satu tanah untuk baginda. Tanah itu pun disedekahkan untuk umat. Ini macam berlebihan bagiku, aku hadiahkan untuk umat. Bagi aku keperluan sahaja. Takkan ini penipu? Hidup susah, berbekas belakang selepas bangun tidur. Takkan ini penipu? Maka bila orang perhatikan kaji, orang kata subhanallah, ini bukan penipu, ini seorang yang benar. Maka orang pun beriman. Sebab itu kita lihat musuh Nabi pada asalnya ramai, tapi akhirnya makin kurang. Umar Al-Khattab, mana Muhammad? Akhirnya bersama Muhammad. Khalid Al-Walid, mana Muhammad? Akhirnya bersama Muhammad. Abu Sufyan, mana Muhammad? Akhirnya bersama Muhammad. Hindun, mana Muhammad? Akhirnya bersama Muhammad.
Wa Muawiyah, mana Muhammad? Akhirnya bersama Muhammad. Nabi mengalahkan mereka bukan sangat dengan pedang, tapi dengan cara hidup yang hebat. Kalah dengan pedang ialah ada juga, tapi yang paling ramai bukan dengan pedang, dengan hati. Ini kesan didikan wahyu. Kesan didikan wahyu mengubah Nabi, mengubah Arab, sehingga akhirnya mereka merupakan contohnya mengubah orang lain. Lantas bila Nabi SAW dengan sifat-sifat yang kita sebutkan tadi menceritakan tentang malaikat, tentang sakar, maka orang percaya, insya-Allah. Dan adapun orang-orang yang dalam hatinya ada penyakit dan mereka yang kufur mengatakan, apakah yang dikehendaki Allah dengan bilangan ini sebagai suatu perumpamaan? Mengapa Allah jadikan 19 saja? Mengapa tidak ribuan? Cukupkah 19? Orang yang beriman, dia tahu ini kerja Allah. Yang kufur, dia tak tahu kan. Maka kita diuji dengan kalam Allah. Kalam Allah ni ujian. Nak tertawakan? Memang ada. Nak percaya lagi? Memang ada. Di mana kita? Kita doakan kita di penjuru keimanan, keyakinan. Demikianlah Allah menyesatkan orang yang dikehendakinya, dan Allah memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya. Allah menyesatkan siapa yang dia suka, dia beri petunjuk kepada siapa yang dia suka. Seolah-olahnya itulah kerja Allah, iaitu Allah tengok, aku berkenan kat dia, bagi iman. Tengok lagi seorang, nyampah aku kat dia, kafir. Kalau begitu Allah, bolehkah kita katakan dia itu maha adil? Aku berikan petunjuk kepada siapa yang aku suka, aku masukkan neraka siapa yang aku suka. Adilkah itu? Adilkah itu? Sebab itu ayat seperti ini perlu dikupas, perlu dipahami dengan baik. Bila orang bertanya saya, sering saya kiaskan dengan jam. Jam. Pembuat jam biasa yang kita pakai, mudah kita faham. Dia cipta, ada pencipta, ada pengeluar, artinya ada pembuat. Dan dia ciptakan jam dalam bentuk yang kita faham. Jam itu ada jarum panjangnya, jarum pendeknya, ada nombor-nombornya untuk memberitahu tentang waktunya. Dan boleh juga kita mainkan jam. Jam dicipta pada asalnya untuk terus maju ke hadapan. Lepas pukul 3, pukul 4, 5, 6, 7 berubah hari, begitulah seterusnya. Diciptakan begitu, dengan bateri yang khas yang menghidupkan perjalanan jam. Tetapi pencipta itu mengizinkan kita jika kita mau, walaupun diciptakan untuk berjalan terus, tapi kalau kita mau undurkan ke belakang, silakan. Bila kita undurkan jam ke belakang ataupun tersilap meletakkan jarumnya, tersilap, kemudian awal lagi, ingat dah pukul 3 dah waktu ceramah, tersilap. Kita letak jam pukul 1, padahal sepatut pukul 3. Lepas bangun tidur, mimpi lawan lari Olimpik pukul 1, akhirnya bangun tidur tu tengah malam pasang jam pukul 1. Lepas tu terjaga pula, baru pukul 1 padahal pukul 3 dah. Elok pukul 3 kita pun mula nak pergi ceramah. Sadaqallahul azim. Elok kita semua nak balik dah. Baru pukul 3 nak balik buat apa? Silap. Bolehkah kita kata pembuat jam yang silap? Bolehkah kita yang tersilap memusing jam tadi terus kata lu bagi nombor telefon pembuat jam, tak guna punya orang, kerana dia lah hari ni aku tak pergi kelas, kerana dia? Boleh tak kita salahkan dia? Padahal dia lah pembuat jam tu. Sudah boleh faham kan?
Begitulah kiasannya. Ini hanya berbentuk kiasan. Kita bukan boleh kenal Allah 100%. Yang kita kenal Allah itu dalam bentuk dasar. Dia yang maha gagah, dia maha bijaksana, maha adil. Maha adil pun dah cukup dah. Tapi nak aplikasi ni macam mana? Maha adil. Nak kita kaitkan dengan ayat ni macam mana? Kena faham betul. Jangan terbabas daripada kefahaman dasar. Kalau kefahaman kita menampakkan dia bukan adil, dah salah. Dah salah. Itu cara kita mengaji. Kefahaman kita ni bercanggah dengan konsep adil. Kira salah dah tu. Kira hukum kita salah. Sebab Allah itu maha adil. Kalau kita belajar sesuatu ataupun kefahaman kita melahirkan persepsi, tak nampak Tuhan adil, kira kita salah. Pergi belajar lain, kaji lain. Itu cara belajar. Jadi kita olah supaya kita faham. Tapi zat Allah sebenarnya macam mana, tak mungkin kita tahu. Sebab itu kita perlu kenal Allah berdasarkan wahyu. Jadi Allah menjadikan manusia ada otak. Allah mengutus Rasul. Rasul bercirikan insan hebat. Ciri-ciri Rasul ada 4 ciri utama. Benar, cerdik, menyampaikan, sentiasa bercakap benar. Ciri-ciri utama Nabi. Tak pernah menipu, tak pernah berbohong. Rasul semua begitu. Ciri itu diutarakan pula mukjizat untuk menampakkan kami tak boleh buat mukjizat ini. Nabi Musa nak belah lautan, mana boleh manusia buat. Ini bukan kerja aku, ini kerja Allah. Aku cuma Rasul. Rasul diizinkan di tangannya berlaku mukjizat. Berlakulah, tapi bukan dari tangan aku, dari kuasa dia. Nabi Muhammad membelah bulan, biasa tidak boleh berlaku, tapi Allah belah 2 bulan, tangkup semula. Itu bukan kerja aku, kerja dia. Nak menampakkan aku ni cuma utusan. Diutarakan pula kitab. Ini kitab. Kitab pula mencabar manusia. Kamu nak katakan ini ciptaan manusia? Cuba kaji tengok. Bolehkah manusia menghasilkan kitab macam ini? Bolehkah manusia menghasilkan kitab macam ini? Yang bercakap tentang masa depan jadi betul. Yang bercakap tentang masa dahulu, yang mana tidak ada kitab menceritakan episod itu, tapi ada di sini yang tak mungkin Nabi tahu. Nabi bercakap tentang Haman. Ketika Haman wujud dahulu, orang dahulu tahu, tapi akhirnya mati. Kisahnya ribuan tahun. Kisah tentang Haman hilang. Dan ketika Nabi diutus, ayat Quran menyebut tentang nama Haman beberapa kali. Ketika itu siapa pun tak kenal siapa Haman. Tapi Nabi yang tak tahu membaca, tak tahu menulis sebut tentang Haman. Padahal di dunia ketika itu siapa pun tak kenal Haman Mesir. Hatta Bible pun tak menceritakan tentang Haman di Mesir. Tak ada. Nabi baca. Kemudian ada penemuan. Dr. Maurice Bucaille ceritakan penemuan itu. Dr. Maurice Bucaille ini saintis Perancis dan Kristian kuat. Tapi ketika mengkaji kisah Firaun berdasarkan Bible, dia kata jika benarlah Firaun dan tenteranya tenggelam, mesti boleh kita temui tempat tenggelam itu. Mesti ada tanda-tanda peninggalan. Aku nak mengkaji. Dr. Maurice Bucaille, dalam pengkajian itu berlaku kejutan. Maka akhirnya dia mengkaji berpandukan Quran. Benar, Quran itu benar. Dan Haman ditemui baru-baru ini dengan penemuan yang mengatakan dia benar-benar wujud di Mesir dan dia orang kanan Firaun. Dr. Maurice Bucaille berubah, terus peluk Islam. Kesannya besar. Maka itu mengetuk minda, sekaligus menyedarkan kita bahawa Quran ini bukannya ciptaan makhluk, tetapi sebenarnya ciptaan pencipta makhluk, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas kita kembali pada jam, kita buat analogi. Allah berikan akal pada kita, Rasul tunjukkan mukjizat, ada wahyu kitab, dan buatlah pilihan. Allah memberi, tapi saya akan salah kucing, silakan. Allah izin.
Bila Allah izin, itu maksudnya, dan Allah menyesatkan siapa yang suruh. Sebab pada asalnya Allah mengizinkan itu berlaku. Allah boleh cipta kita dalam bentuk malaikat. Malaikat ini sentiasa betul, sentiasa suci. Tak ada malaikat yang kufur, tak ada. Allah boleh cipta kita dalam bentuk makhluk macam tu. Tapi tidak, aku cipta manusia dalam bentuk dia boleh sesatkan diri, dan aku izinkan. Maka aku sesatkan siapa yang aku suka. Bila kamu pilih kesesatan, aku biarkan. Aku sesatkan siapa yang aku suka, aku biarkan. Aku boleh mengubah, tapi tidak, aku ikut pilihanmu. Aku sesatkan siapa yang aku suka. Kamu pilih kebenaran, aku boleh ubah pilihan kamu supaya kamu sesat. Tidak, aku terima pilihanmu demi kebenaran. Aku beri tunjuk ke siapa yang aku mau, padahal aku berkuasa untuk mengubah apa saja yang aku mau. Tapi aku izinkan pilihanmu. Itu maksudnya. Sebab itulah kita kena belajar mencari, dan Allah wajibkan kita belajar dan mencari. Apa gunanya kita belajar dan mencari jika Allah sudah dam hati kita dengan dam ilahi? Kita tak ada pilihan selepas itu. Apa guna pencarian ini? Sebab itulah kita kena faham agama kadang-kadang dalam perspektif ini betul. Jika bercanggah dengan konsep Allah Maha Adil, yang tersilap kefahaman kita. Ubah, belajar lagi. Sebab kefahaman itu perlu diperbetulkan. Allah tak mungkin silap. InsyaAllah ya, itu kaedah cara belajar. Alhamdulillah. Dan terus kita masuk pada ayat nombor 32. Sekali-kali tidak demi bulan, demi malam, demi subuh. Saya bila baca ayat ini, bila sampai ayat 31 masuk ke ayat 32, ada benda yang kita dapat. Apa benda tu? Sebab cara dia susun tu, cara disusunkan itu, dia benar-benar menikah benda. Allah bercakap tentang Saqar. Saqar itu alam gaib. Ada 19 malaikat menjaga Saqar, jangan kamu tak tahu. Alam gaib. Kita percaya alam gaib, tak nampak, tak tahu. Tapi Allah bagi tahu. Kami percaya berdasarkan apa yang Allah bagi tahu. Kemudian terus Allah tarik perhatian kita pada benda yang nyata. Demi bulan, malam, subuh, ada suatu menikah benda. Apa dia? Selepas Allah bicarakan alam ghaib, Allah terus menarik perhatian kita pada alam nyata. Dan yang tersirat ialah, kamu kajilah alam nyata ini. Itu pintu masuk untuk beriman dengan alam ghaib. Kaji alam nyata. Mungkinkah dia wujud secara rambang, secara spontan, by chance? Bolehkah cakrawala ini, planet ini, bintang-bintang ini, galaksi ini wujud secara rambang, tanpa pencipta, tanpa pentadbir? Bolehkah? Sebab itu ada saintis di internet tulis satu tajuk. Tajuknya apa dia? The Unique Earth. Bumi yang unik. Mengapa unik? Ini saintis barat. Mengapa uniknya? Unik sebab pelik. Kedudukannya ngam-ngam. Kedudukan berbanding matahari. Jauhnya daripada matahari ngam-ngam. Jika kedudukan bumi ini jauh sedikit, dia jadi teramat sejuk. Kehidupan tak boleh ada. Dekat sikit mendekati matahari, dia berubah menjadi semakin panas. Kehidupan juga tak boleh ada. Jauh sedikit tak boleh ada kehidupan, dekat sedikit tak boleh ada kehidupan. Kedudukannya betul macam yang ada sekarang. Artinya ngam-ngam. Pertanyaan saintis, macam mana bumi tahu itu tempatnya? Kemudian untuk ada kehidupan, kena ada air. Jauh sedikit, kalau ada air, tukar daripada jadi ais. Tak boleh kita mengamalkan. Suhu dah sejuk, ais pula membeku, semua membeku. Dekat sedikit, kalau ada air pun semuanya jadi macam wak. Tapi dia wujud 6 3 sukunya air.
Percaya, itu mudah kita minum. Kemudian cahaya matahari menghidupkan. Jauh sedikit tak dapat cahaya mencukupi, dekat sedikit terlalu panas. Dua-dua penjuru tak boleh hidup. Ngam-ngam cahaya matahari. Wah. Di barat waktu musim panas buka baju terus. Datang Malaysia apa buat macam Samsim buka baju. Kiranya seronok lah. Terkena cahaya matahari. Waduh, teknik kan. Ngam-ngam. Dia ada terfikir, macam mana boleh ngam-ngam ini? Siapa yang buat bagi jadi ngam-ngam ini? Itu pertanyaan. Sebab itu yang berfikir jauh, tak mungkin cara rambang. Tak mungkin. Maka dia melahirkan suatu keyakinan ada pencipta. Akhirnya ada Tuhan. Siapa Tuhan? Maka lahirlah satu pencarian kerohanian. Jadi kita sedar ada Tuhan. Siapa Tuhan? Kalau kita tanya siapa Tuhan, bagaimana aku mencari Tuhan? Itu satu permulaan pada musafir kerohanian. Bila seorang manusia dia mula masuki lorong musafir kerohanian, insya-Allah dia kita perlu membantunya. Ada manusia terpapas, Tuhan, peduli apa aku dengan Tuhan? Aku dengan kudrah, aku boleh buat apa yang aku suka. Boom. Tengah-tengah berkata demikian, tengah berjalan kaki termasuk lubang, patah sebelah. Ya Tuhan, cari Tuhan. Cari Tuhan. Kaki patah, duduk seorang di jalan. Ya Tuhan, ada orang membantu aku ambil handphone. Habis bateri. Kebetulan habis bateri. Handphone canggih, beli 2-3 ribu, tak boleh pakai. Nak apa? Beli 2-3 ribu. Kata orang utara, beli free ya. Beli free apa maksudnya? Orang utara pasal tinggi. Beli free apa 2-3 ribu? Maksud beli itu tak boleh pakai. Macam beli free ya, tak laku. Tiba-tiba pum, tak boleh pakai. Kaki tak patah, tak ada orang. Cari apa? Cari kuasa tertinggi. Oh my God. Orang etis pun di saat macam itu, dia kata apa? Oh my God, please help me. If you are there, dia tambahlah sikit etis. If you really are there, you should be listening to me. Please help me. Itu besok itu. Sebab masa itu saya baru masuk alam bermasa. Saya baca, tapi perincian tak ingat. Tajuk besar itu saya ingat. Apa tajuk besarnya? Mencari dia. Tajuk besar Hamka ketika datang berceramah di Malaysia, dia tulis satu artikel. Dan tajuk besar itu saya ingat sampai sekarang. Tajuk itu begitu menarik. Mencari dia. Menceritakan musafir kerohanian. Ketika mencari dia itu ada risiko tidak bertemu dia. Ada risiko tidak bertemu dia. Sebab itu perlukan bantuan supaya akhirnya bertemu dia Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kembali kita kepada apa yang kita sebutkan tadi, maka untuk bertemu dia, salah satu caranya, kajilah alam ciptaan dia. Kajilah alam ciptaan dia. Maka itu relevannya Allah bersumpah demi bulan, demi malam, demi subuh dan terbang cahaya. Kaji semuanya. Ada kemungkinan dia wujud apa kita? Akhirnya saintis makin ramai sekarang. Makin ramai termasuk ibarat yang berkata kena ada Tuhan. Kena ada Tuhan. Majalah New Scientist telah membicarakan aspek ini tentang makin ramai saintis di barat mencari Tuhan. Newsweek 1997 memfokuskan tentang tajuk Science Finds God. Bila saintis mengkaji alam, dia finds God. Dia bertemu Tuhan. Sebab itu pentingnya kita mengkaji alam untuk bertemu Tuhan. Sebab kita bertemu Allah, kita yakin dengan mesej yang Allah sampaikan, termasuk antara mesejnya beriman dengan perkara yang lain. Termasuk perkara yang lain, beriman yang sahar, di atasnya penjaganya jumlahnya 19 malaikat. Itulah relevannya ayat-ayat tadi, insyaAllah. Jadi tambahan pengisiannya akan kita bicarakan pada minggu hadapan. Semoga apa yang sempat saya sebutkan tadi mendatangkan banyak manfaat kepada kita bersama, insyaAllah.
Sebagai rumusannya, Al-Quran bukan kalam insan, dia kalam ilahi pencipta insan. Kajilah Quran, jangan hanya mengaji. Lihatlah mesejnya. Lihat betapa mesejnya itu melampaui zaman. Lihat bagaimana Al-Quran bercakap tentang perkara yang tak pernah diketahui oleh manusia sebelum ini. Tiba-tiba Quran berbicara tentang perkara itu yang hanya baru difahami. Semua ini menyedarkan kita, ia bukan tulisan manusia, ia datang daripada Allah yang mengutus manusia, iaitu Nabi Muhammad, untuk menyampaikan mesej-mesej ilahi itu. Maka kita bersyukur kepada ilahi diberikan kesempatan setiap minggu untuk mengkaji wahyu, untuk mengkaji firman Allah. Semoga semakin kita memahami mesej itu, semakin kita mendekatinya subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Itulah harapan tertinggi kita. Semakin kita memahami Al-Quran, semakin mendekatinya, insyaAllah. Allahumma a'lam bissawab. InsyaAllah. Terima kasih atas perhatian. Kita sambung lagi berminggu. Kita akan baik dari Allah yang kurang kelemahan saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahumma wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi